Oke, seterusnya tolak. Tolak uang. Contoh. RM75 tolak dengan RM20. Ini senang je. Okey, senang saja kan? So RM75 tolak RM20. 5 tolak sifar 5. 7 tolak 2 5. So RM55. Boleh? Nama macam ni pun boleh tak? Salah tak ni? Salah ke tak? Tak salah. Ini pun betul juga. Tak ada masalah. Tapi pastikan sifar-sifar-sifar-sifar lah. Sebab sin tak ada. Kan? Macam ni pun boleh. Okay, kalau buat macam ni, pastikan ada titik. Macam ni pun boleh. Sebab apa boleh? Sebab dia tak ada sin. Eh, ayolah dia tak ada sin. Okay, tolak lah. 7 tolak 2, 5. Tahu kan tolak kan? 7, buang 2. Jawapannya 5 lah. RM7. RM7. Okey. RM7 wakilkan 7 jari kamu. RM7 kamu buang 2. Tinggal RM5. Boleh? Contoh yang lain pula. RM62 80 sen tolak RM15 95 sen. RM62 80 sen tolak RM15 95 sen. Okay, macam biasa. Pastikan titik dia. Pastikan RM. Jangan lupa. Ini penting. Okey. RM dengan titik penting kalau dia melibatkan sin. Kalau melibatkan sin, RM dengan titik penting. So, tolak. Okey. RM62 80 sen tolak RM15 95 sen. Okey. Sifar tolak 5 boleh? Tak boleh, pinjam. Jadi 10. Ataupun jadi 10 atas. 10 tolak 5. Boleh kan? 10 tolak 5, 5. Okey, 7 tolak 9. Okey, sekarang sen tak cukup. Kita pinjam RM1 daripada rumah. Rumah RM1. Tinggal 1, yang ni letak sini. 17. So, 17 tolak 9. 7, 8, 9, 8. Okey, macam mana tolak? 7 dekat mulut, 7, 8, 9. Berapa buka? 8. Okay. 1 tolak 5, tak boleh pinjam. 11. 11 tolak 5. Okey, tolak. 1 dekat mulut, 1. Tutup sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Berapa buka? 6. 5 tolak 1. So, jawapannya RM46.85. Okey, boleh? Boleh tak? Senang kan? Boleh kan? Okay, seterusnya. Kalau dia kata kira beza. Beza ni maksudnya apa? Beza ni maksudnya apa? Beza ni maksudnya tolak. Contoh kira beza. Okay, kira beza. RM
RM21, 20 sen. Tolak RM12 ataupun RM11, 75 sen. Okay, macam biasa, bentuk lazim. Pastikan titik sama eh. Bawah pun sama. Okay, tolak. Sifar tolak 5 tak boleh pinjam. Macam biasa je. Okay, buat macam biasa. Tak payah pening kepala. 10 tolak 5, 5. 1 tolak 7 tak boleh pinjam, 11. 11 tolak 7. 4. Okay. Sifar tolak 1 tak boleh pinjam. 10 tolak 1, 9. 1 tolak 1, 0. Letak 0 boleh, tak letak pun tak boleh. Tak ada masalah. Okay. Tak letak sifar pun boleh, tak letak sifar pun boleh. Tak ada masalah. Senang je. Dia macam sama. Dia macam konsep tambah, konsep tolak. Sama je konsep tolak. Okay. Kalau tak cukup, pinjam. Kalau atas kecil, bawah besar, pinjam. Contoh 2, tak boleh tolak 7. So, pinjam. Eh, kalau kamu tak tahu konsep tolak, kamu boleh tengok YouTube cikgu tahun 1 tolak. Ha, tengok balik konsep tolak. Tahun 1 punya. Eh, kalau kamu tak tahu konsep tolak, kamu buka YouTube cikgu, tengok topik tolak, tengok balik macam mana nak tolak. Cikgu harap kamu semua tahulah tolak. Dah ajar kan? Tapi kalau kamu tak tahu, boleh tengok balik eh. Dekat YouTube cikgu, tahun 1 punya topik tolak. Asasnya. Eh? Okay. Boleh? Okay, kalau dia bagi ni pula. Dia bagi dalam bentuk duit. Contoh. Ada okey, ada berapa ringgit? Sen dia 50 sen, 20 sen, 5 sen. Okey. Lepas tu beli mainan harga RM19.35. Kira baki. Okey, contoh. Cikgu ada duit banyak ni. Berapa ni? Okey, cikgu ada duit ni. Dia bagi dalam bentuk duit. Okey, dia bagi dalam bentuk duit. Lepas tu cikgu beli mainan harga RM19.35. Kira baki. So, first kali kamu kira duit berapa? So, 5, 6, 7. So, RM70. Okey, berapa sen? 5, 6, 7, 75 sen. 75 sen. Okey. Ada 75 sen. Kamu beli berapa? RM19.35. Kira baki. Kalau nak baki, kalau dia kata kira baki, maksudnya melibatkan operasi tolak. Kalau dia kata kira baki, maknanya melibatkan operasi tolak. So, tolak RM19.35. Buatlah. Titik RM. So, 5 tolak 5, sifar. 7 tolak 3, 4. Sifar tolak 9, tak boleh pinjam. Jadi 10. 10 tolak 9, 1. 6 tolak 1, 5. So, jawapannya RM51.40. So, baki dia berapa? Baki dia RM51.40. Ni baki dia. Okay, kalau ada baki, maknanya melibatkan operasi tolak. First kali kamu tengok duit, ada berapa duit dia? Ha, susun duit dia. Eh, minta maaf. Bukan 70. Tengok. Cikgu pun silap. Tengok. Bukan 70 eh. 60. Okey, 5, 6. 60.
Okey. Sen berapa? 5, 6, 7. 75 sen. Nasib baik kau nampak. Kau dah habis kau belajar jalan sesat. Okey. 5 tambah 1, 60. So, 60. 50 tambah 10, 60. 60. 50 tambah 20, 70 sen. 70 sen tambah 5, 75 sen. Tolak yang ni. Okey. 5 tolak 5, sifar. 7 tolak 3, 4. Tak boleh pinjam. Okey, 10 ni. 1. Baru betul. Nasib baik cikgu cek balik. Kalau tak kamu belajar jalan sesat. Kadang-kadang cikgu pun salah juga kan. Cikgu ni manusia. Kadang-kadang cikgu bukan betul semua. Kadang-kadang dekat kelas pun kadang-kadang cikgu saja buat salah. Supaya kamu dapat tengok. Eh, cikgu. Jawapan cikgu salah. Pandainya kan. Kadang-kadang cikgu nak uji kamu. Kamu ni tidur ke? Adakah kamu ikut je ke? So, pastikan betul eh. Pastikan betul. Jangan salah. Tahu. So, setakat itu sajalah pada hari ini untuk tahun 2. Cikgu harap kamu dapat belajar dengan baik. Yang tak faham boleh jumpa cikgu lah. Ataupun jumpa cikgu pula. Yang tak faham boleh WhatsApp cikgu. Jumpa tak boleh lah. Sebab jumpakan PKP. PKP lockdown. So, duduk di rumah. So, apa-apa hal boleh WhatsApp cikgu eh. Tak faham ke, tak tahu nak buat ke. Kita akan berbincang. Eh? So, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Bye.